Okay, where's yours, huh? You're not bringing. I'm not bringing. Oh. Hey, hey. Go down. Yeah. Go down, go down, go down. Is it Nick? Ganacho. What number am I? Hai guys, selamat pagi. Salam dari Terengganu. Salam semi final kedua. So alhamdulillah kita dah selamat sampai kat Terengganu. So pagi ni nak buat aktiviti sikit dengan pemain. Kalau korang nak tahu aktiviti apa dan player mana, jom tengok video ni. Okay guys, kedua-dua player kita dah ada. Hari ni kita main cabaran roommate lah, iaitu Ashmawi lawan Syarif Fikri. So Haji, ada apa-apa nak cakap kat pencabar Haji? Good luck. Fikri, ada apa-apa nak cakap? Awak sampai tak kerja, saya tidur. Kalau awak nak menang pun, dia ni je. Alright, so jom kita main first round. Sampai 3 dulu, best of 3. Mana-mana yang saya sebut warna, dia orang kena ambil. Siapa sampai 3 dulu, dia menang first leg. Nanti kita main second leg, lain sikit format dia. So kalau dulu dah ready, tangan pegang kat telinga. Saya cakap ikut warna tu ambil tau. Ready eh? Okay. Eh, saya pegang buat apa? Okay, ready. Biru. Satu kosong. Okay. Biru. Saya nampak raku lah. Okay. Pusingan terakhir untuk round 1. Satu jadi. Merah. Okay. 2-1. Okay. 2-1. Boleh tukar tempat. Kita main format Piala Malaysia. Kita main home away. Okay. Ni sekarang ni tinggal 2. Ni berlawanan tau. Berlawanan. Bila saya sebut oren, kena ambil merah. Bila saya sebut merah, kena ambil oren. So keputusan 2-1 eh. Okay, ready. Oren. Hai. 1-0. 1-0. Balik. Gemek lah ni, gemek. Dengan laju dia ambil oren. Okay, betul. 1-0. Silap. Okay. Kedua. Oren. Haiya. 1 sama. Oh, ni Iki kena skor. Kalau Iki nak menang skor, kalau tak dia draw. Dia draw. Okey. Hijau. Okey. Game bye, final round. Merah. Okey, Iki menang. Okay, Iki, macam mana perasaan sebagai pemenang hari ni? Saya rasa amat-amat berjaya sangat hari ni. Kerana dapat meneka warna dengan betul. Walaupun saya baru dengan tidur. Haji, apa-apa nak cakap dengan keputusan 4-2? Tahniah-tahniah. Saya terima kekalahan lah, macam tu. Alright, so wish sikit kat fans untuk game malam ni. Wish kat fans? Yang nak datang jauh-jauh, yang datang stadium, okay, kan? Kepada semua penyokong Selangor, yang naik bas, kita kira selamat lah kot. Bawa orang yang drive kan. So yang naik kereta tu berhati-hati dan ingat orang tersayang. Haji, ada apa nak cakap untuk game malam ni? Semoga perjalanan semua selamat sampai. Terima kasih atas sokongan pada kami. Alright, lambai kamera.